Hello guys, welcome back to my YouTube channel kami Ham, dan kali ini kita akan unboxing barang daripada Ugreen. Hello guys, kembali dengan saya kami Ham. Guys, ini barang yang saya datangkan. Wow! Ini sprinter ni ya. Untuk pengetahuan korang, saya kalau buat unboxing ataupun vlog ataupun buat challenge-challenge apa, saya akan buat hello guys, welcome back. Okay? Kalau buat gaming-gaming macam tu, macam game ataupun buat tutorial, saya akan guna hello guys, kembali lagi ya. Okay, itu saja saya nak cakap. Okay, kita sambung lagi video. Okay guys, ini dia barang dia. Nama barang dia, ini boleh tengok, USB-C to USB. Okay, ini ada warranty dia selama 12 bulan. Okay, dan ini belakang dia. Ni tak tahu apa dia. Ini apa entah, ni tak tahu benda dia. Okey, dan kita langsung saja buka. Oh, ni dia. Ni dia barang dia. Okey. Okey, dalam ni ada dia punya barang dia macam biasa ini ya. Ada dalam ni. Asal paket dia besar, tapi barang dia kecil. Pelik kan? Barangnya kecil tapi paket dia ni besar ni. Macam mana ni? Tak sampai tangan saya. Okay. Jadi ini tak tahu apa dia guna dia. Ini ada thank you for choosing Ugreen. Okay? Ugreen. Awak green. Ugreen tu maksud je awak green. Awak hijau. Saya beli ni untuk saya alihkan video ke PS4 ke telefon saya supaya saya boleh edit. Okey, jadi ini dia mula-mula masuk ke sini dulu. Lepas tu kita pun masuklah ke sini. Masuk ke sini, lepas tu asal bentuk dia pelik. Macam lampu kat ni. Lepas tu sini pun masuklah ke telefon ni. Macam itulah, ni telefon kan. Lepas tu kita pun masuk. Okey. Okey, sesiapa yang nak barang ini, kalau nak belilah ya, kalau nak beli untuk guna buat alihkan video laptop ke telefon ataupun PS4 ke telefon, boleh beli. Ini link di bawah. Okey, sampai sini guys video saya kali ni. Jadi jangan lupa like, comment dan subscribe. Jangan lupa bunyi kalau channel juga. Okay, goodbye. See you later in next video. Okay, good. Bye. Ini masa lampu. Oi.